Oke, selamat pagi ya semua pelajar. Oke, jadi hari ini kita sambung satu topik yang baru, oke, yaitu pantolan. Saya harap uji diri dua yang video lepas kamu tidak ada masalah. Jadi hari ini kita sambung 4.3 pantolan. Oke, pantolan ialah transformasi yang berlaku apabila semua titik dipantau pada sata yang sama pada suatu garis yang dinamakan pasi pantulan. Pasi pantulan ini maksudnya macam cermin, ya. Oke, macam cermin objek dan image, objek pantau kepada image, oke, macam cermin. Ataupun ada yang buku ada namakan garis simetri, oke, garis simetri. Sebenarnya garis simetri dengan pasi pantulan maksud yang sama. Yang mereka nama kadang kalau pakai pasi simetri, kadang kalau dia pakai garis simetri, ya. Jadi simetri dalam pantulan, oke, ini ciri yang mesti hafal. Jadi simetri ialah pandangan tepat dari segi saiz dan bentuk bagi suatu bahagian atau sisi suatu objek. Maksudnya mereka selepas pantau, oke, dari segi saiz mereka masih kekal sama, tidak akan jadi besar, tidak akan menjadi kecil. Oke, lupa bentuk pun sama. Maksudnya, oke, kita impas kembali ya. Kalau bagi translasi, size mesti sama, lupa bentuk mesti sama, orientasi mesti sama, maksudnya arah mesti sama. 3 ini bagi translasi. Tapi kalau bagi pantulan 2 sahaja. Pertama, size mesti sama, lupa bentuk mesti sama. Orientasi tak semestinya mesti sama, dia boleh kiri kanan songsan, ataupun atas bawah songsan. Jadi seterusnya garis simetri ialah garisan yang membahagikan suatu bentuk kepada dua bahagian kongruent. Masih ingat kata kunci ini kongruent? Kongruent maksudnya size rupa bentuk mesti sama, oke. Garis ini membahagi dua sama serenjang, oke, bagi garis yang menyambungkan objek dan image. Garis simetri ya pasti pantulan bagi objek dan image. Maksud ingat tadi saya cakap sebenarnya garis simetri yang pasti pantulan sebenarnya maksud mereka adalah sama. Maksudnya cermin, macam cermin, garis cermin itu. Oke, ya apa maksudnya pembahagian dua sama serenjang? Jadi cikgu sini share kepada kamu. Ada nampak ini? Ini maksudnya garis berserenjang. Maksudnya contoh ini objek ada nampak ini image. Ini objek, ini image, ini ialah pasi pantulan ada nampak. Ini macam cermin pasi pantulan. Maksudnya apabila kamu sambung objek titik objek dengan titik image, kamu sambung, kamu dapati bahwa garis yang kamu sambung ini akan membentuk satu sudut 90 derajat, yaitu sudut dekat, oke, sudut dekat 90 derajat dengan pasi pantulan itu. Maksudnya garis yang sambung objek dengan image, cikgu ulang, garis yang sambung objek dengan image dengan pasi pantulan ini dia akan bentuk sudut dekat di sini, maksudnya sudut 90 derajat. Jadi maksudnya ini ialah garis serenjang, garis berserenjang dengan pasi pantulan. Dan jarak ini dengan cermin maksudnya pasi pantulan mesti sama. Kita tengok ini 1,5 petak, betul? 1,5 petak. Kalau image dengan pasi pantulan ini pun 1,5 petak juga. Maksudnya jarak panjang mereka mesti sama dan sudut ini mesti 90 derajat. Ini maksudnya garis berserenjang. Maksudnya ini pasi pantulan. Kalau sudut ini sikit, maksudnya tidak 90 derajat, ataupun panjang ini tidak sama, maksudnya ini bukan pasi pantulan. Maksudnya pasi pantulan yang kamu cari salah. Maksudnya kamu kena cari lagi lah. Semua titik macam ini bukan satu titik sahaja. Oke, you tengok B pun sama. Ini panjang mesti sama dengan pasi pantulan sudut 90 derajat juga. A pun sama, T pun sama. You tengok B dengan pasi pantulan 2 petak. Kita nampak 2 petak. Image B pergi ke pasi pantulan pun 2 petak. Maksudnya semua mesti sama macam ini. Semua titik mesti sama macam ini. Barulah pasi pantulan yang kamu cari inilah betul. Oke, kalau tidak, maksudnya pasi pantulan yang kamu cari salah. Jadi ini maksud dia. Oke, ini maksud dia ini ya. Garis simetri dan garis yang pembagian dua sama serenjang. Ini yang masuk cikgu tadi lah. Oke.
Jadi kita tengok contoh. Jadi beri justifikasi berkenaan pantulan terhadap raja di bawah. Jadi adakah ini adalah pantulan? Ya, pantulan. Oleh sebab kenapa? Sebab pertama seperti yang cikgu cakap tadi, pertama size sama, bentuk sama. Oke. Walaupun orientasi dia sungsang, tapi dia memang pasti pantulan. Oke. P. Ini pantulan bukan pantulan. Oke. Walaupun dia size sama, rupa bentuk sama, tapi pasangan raja tidak mempunyai jarak serenjang, maksudnya dia tak ada ini. Kamu tak dapat cari cermin itu. Kamu tak dapat cari pasti pantulan mana pasti pantulan tak dapat cari. Jadi maksudnya dia tidak mempunyai jarak serenjang yang sama untuk setiap bentangan yang konkret. Oke, maksudnya titik objek image itu sambungan, kamu tak dapat cari garis pantulan itu. Maksudnya dia bukan pantulan. Oke. C ini pantulan, macam ini yang kita sangat jelas. Ini pasti pantulan di sini. Maksudnya ini adalah cermin. Oke, macam agak-agak ada satu cermin di sini. Jadi mereka pantul. Oke, ini tak dapat cari. C, kamu dapat cari cermin di mana? Di sini betul? Pasti pantulan di sini. Sangat jelaskan. Maksudnya tak kisah ini mana objek mana image. Maksudnya dia macam pantul. Oke, pantul. Jadi ini pantulan. Karena bentuk dan size sama dan orientasi dia sungsang. Ingat, objek dengan image bagi pantulan mesti sungsang, Tak kisah dia kiri kanan. Kalau dia kiri kanan kita pun nama sungsang. Kalau dia atas bawah, kalau dia atas bawah kita pun namakan sungsang. Kalau dia macam ini, objek sini, image di sini, kita pun kira sungsang. Nah, boleh sekejap. Contoh 2, ini dia suruh kamu lukis, lukis. Jadi sangat jelaskan. Kamu cari titik, titik ini kalau di pasif pantulan memang tak perlu cari image. Maksudnya kalau objek dengan image pada pasif pantulan, maksudnya objek dengan image memang sama kalau ini adalah cermin. Contoh kalau cikgu dekat kamera di sini tengok. Kalau tangan cikgu ialah objek, apa yang kamu nampak ialah image, maksudnya mereka titik sama, objek image sama titik pada pasti pantulan itu. Boleh paham? Jadi yang kamu nak cari ialah dua titik ini titik ini dengan titik ini yang kamu nak cari. Jadi kamu kira ini objek kan? Dia kira berapa petak ke pasti pantulan? Berapa petaknya? Pergi ke pasti pantulan. Cikgu ulang suara. Kamu cari titik objek ini ke pasti pantulan berapa petak dia kamu kira. Jadi kamu boleh kira 1, 2, 3, 4, betul? 4. Maksudnya 4 petak. 4 petak. 4 petak jadi maksudnya dari pasti pantulan kamu pun kira. Arah sama, mesti arah sama seperti sungsang. Kalau kamu ini kira ke kiri, jadi ini ini kira ke kanan. Jadi kamu pun kira ke kanan 4 petak. Jadi 1, 2, 3, 4. Maksudnya titik di sini. Maksudnya objek di sini, image di sini. Ada nampak? Jawabannya titik. Kamu buat satu titik, titik. Lepas itu kira petak ini sama juga kira berapa petak ke pasti pantulan. 1, 2, 3 ke kanan, jadi pun sambung mesti sambung arah sama. 1, 2, 3 titik di sini. Maksudnya ini objek, ini image. Jadi buat titik. Lepas itu guna pembaris, ini titik sama. Jadi tadi saya cakap objek image sama sebab pada pasti sama. Asalkan objek pada pasti pantulan, maksud image pun titik yang sama. Jadi kamu sambung semua garis, jadi sudah bentuk image dia. Boleh faham? Ini soalan dia, Lali sekian, ini ya. Dalam raja berikut, poligon T, koma, ialah image kepada poligon T, saya sudah cakap yang koma mesti. Itu mesti image di bawah pada huraikan pantulan tersebut. Maksudnya kamu akan cari di mana cermin itu pasti pantulan. Di mana cermin itu. Jadi sangat jelas ini ialah pada pasti Y. Jadi jawaban dia pantulan pada pasti Y. Pantulan pada pasti Y. Ini cermin. Kalau kamu dapat terus imaging, cikgu saya memang terus dapat tahu di mana cermin itu. Jadi kamu boleh terus tulis. Tulis jawaban pantulan pada pasti Y.
Kalau kamu tidak pasti ya, cukup saya kata image atau figure. Sebenarnya dia ada cara lainnya, oke? Cara lain. Jadi video seterusnya cikgu akan ajar macam-macam cara lain sebab ada soalan uji diri 3, jadi cikgu masa itu cikgu akan ajar, oke? Nah, cikgu akan ajar macam-macam cari itu ada langkah cari pasti pantulan, oke? Tapi sekarang kita buat penjelasan, jadi cikgu teruslah. Ajar kamu macam imaging, oke? Ingat, apabila kamu tentukan mana pasti pantulan itu, jadi kalau kamu dapat imaging, jadi kamu pandai ini pasti pantulan, seperti yang saya cakap, objek pergi ke pasti pantulan berapa titik, 1, 2 titik, lepas sambung arah dia, ini pergi kiri, maksudnya ini sambung pergi kiri, jadi kamu kira 1, 2, sama, jaraknya sama macam tadi itu. Oke, objek image mesti peta sama, jarak panjang dia sama. Oke, jadi maksudnya pasti pantulan yang kamu cari betul. Kalau satu titik kamu kurang confident, cikgu saya kurang yakin kalau satu titik. Jadi saya cari semua titik, bolehkah? Boleh. Oke, boleh. Jadi kalau kamu antara yang ini adalah pasti pantulan, jadi kamu kira objek berapa peta ke pasti pantulan 3. Ini pun 3. Maksudnya sama juga. Maksudnya jarak sama. Oke, lepas itu titik ini berapa peta? 5 peta ke pasti pantulan. Ini pun 5 peta ke image dia. Oke, nah ini pun sama 6 peta, ini pun 6 peta. Oke, maksudnya pasti pantulan yang kamu cari ini betul. Kalau kamu pakai cara imaging, kalau kamu cari ini ya, contoh garis ini S sama dengan 1, S ini pasti S, jadi kita nama S sama dengan 1. Kalau kamu andai ini adalah pasti pantulan, nah, kamu kira titik ini ke pasti pantulan. Satu peta saja. Lepas itu dari pasti pantulan pergi ke image dia, 1, 2, 3. Satu peta dengan 3 peta sama? Tidak sama. Maksudnya pasti pantulan yang kamu cari S sama dengan 1 garis S sama 1 ini maksudnya salah. Tidak boleh pakai. Ingat jarak objek ke pasti pantulan mesti sama dengan jarak image ke pasti pantulan juga. Jarak mereka mesti sama. Dan mesti 90 derajat berselancar. Mesti ada 2 ciri ini. Oke? B. Kalau kamu dapat imaging, kamu sudah tahu Y sama dengan 1. Oke, cepat sekarang dia melalui pasti Y ya. Jadi maksudnya pantulan pada garis Y sama 1. Maksudnya Y sama 1 ini adalah pasti pantulan. Kalau kamu pakai ini, dia melalui S, maksudnya jawaban dia adalah S sama dengan 1. Kalau ini adalah cerminnya, oke. Tapi sekarang soalan ini cermin dia adalah pasti Y. Jadi ini adalah garis pasti Y ya. Jadi pantulan pada pasti Y, oke. Ini melalui pasti Y. Oke. Nah, jadi kamu cakap pasti pantulan adalah Y sama 1. Oke, ada yang pelajar cakap, cikgu bukan ini melalui S sama dengan 1 kah? Kalau kamu tulis pantulan pada S sama dengan 1, sorry ya, bukan dia melalui S sama dengan 0 kah, cikgu? Kalau jawaban saya tulis pantulan pada S sama 0, boleh? Boleh. Boleh. Maksudnya sebenarnya ini ya, ada 2 jawaban, ada 2 jawaban. Kamu cakap pantulan pada S sama 0 sebab ini pasti pantulan, betul? Pasti pantulan dia melalui pasti S sama 0. Oke, jadi kamu cakap pantulan pada S sama 0. Boleh jawaban betul. Tapi kamu tahu ini garis pun pasti Y, betul? Ini garis pun pasti Y. Jadi kamu cakap pada pantulan pada pasti Y, jawaban pun betul. Maksudnya jawaban ini 2 boleh terima. Tapi kalau B ya, satu jawaban saja, tak ada 2 jawaban, satu jawaban. Maksudnya dia hanya melalui pasti Y. Oke, pasti Y. Lepas itu nombor dia adalah 1. Jadi kamu cakap pantulan pada garis Y sama 1. Maksudnya ini garis dia. Jadi kamu kira peta objek satu peta, pergi image dia pun satu peta. Maksudnya jarak sama. Nah, ini pun sama, satu peta. Ini berapa peta? 1, 2, 3. Ini ya sampai sini. 3 peta. Lepas dari pasti pantulan pergi image dia pun 3 peta. Nah, ini pun sama. Berapa? 5 sampai ini ya. Y sama 1. 5 peta. Jadi kamu sambung kira 5 peta. Maksudnya pasti pantulan yang kamu cari di sini betul. Tidak salah. Oke? Di video seterusnya juga akan ajar macam mana pakai cara lainnya. Dia ada cara sendiri ya untuk cari pasti pantulan. Oke? Jadi image bagi suatu objek di bawah suatu pantulan. Ini titik senang. Saya cakap titik senang kalau gambar aja macam ini dia lebih susah sikit. Oke?
titik senang, oke. Tentukan koordinat image bagi titik 32. 32 kamu cari ya. 32. Mesti pakai kertas graf, oke, untuk lukis kalau melipat koordinat, oke. Ataupun buku petak lah, kalau kamu pakai buku petak pun boleh lah, oke. Jadi bantuan di mana? Pasti S, maksudnya garis pasti S. Ataupun satu jawaban lagi, Y sama dengan 04 yang melalui Y kan. Yang melalui itu pasti Y, oke. Y sama 0 pun boleh terima, oke. Jadi pasti Y kamu sudah tahu ini, ini pasti S, jadi pasti S di sini, masuk ini cermin 32 titik di sini ya. Kamu cari S, mesti cari S dulu, ingat. Cari S 3, lepas itu cari Y 2, oke. Masuk titik di sini. Boleh paham? 32. Jadi seperti yang cikgu cakap tadi, terus kira peta pergi ke pasti pantulan itu. Jadi berapa peta? 2 peta. Oke, ataupun buku pakai 2 unit lah sebenarnya sama. Oke, 2 peta. Oke, lepas itu dari pasti pantulan ini pasti pantulangan semi, kira 2 peta juga. Maksudnya ini image dia. Tengok senang. Betul? Maksudnya koordinat image C, ya. S dulu S3. Lepas itu Y berapa? Y adalah negatif 2. Oke, S2. Tengok jawaban pasti S dulu 3. Lepas itu baru tengok jawaban Y negatif 2. Maksudnya jawaban adalah 3 negatif 2. Boleh paham? P pun sama. Oke, P, oke, tentunya koordinat objek bagi image T, sekarang dia bagi jawaban image, dia suruh kamu cari objek. Dia sumsang. Saya cara sama, hanya dia sumsang saja soalan. Di bawah pantulan pada S sama negatif 1. Sekarang ialah S, bukan Y ya. Jangan kamu pergi cari Y ya. Kamu ialah cari di pasti S ini, lepas itu negatif 1. Di mana negatif 1 ini? Sebab ini adalah cermin. Pasti pantulan. Tengok dia ada garis biru. Betul? Kalau kamu tengok teliti ya, dia ada garis biru. Maksudnya ini adalah pasti pantulan. S, dia melalui S, negatif 1. Kalau kamu cari ya Y sama negatif 1, salah, memang guarantee salah. Sebab dia sudah beritahu kamu ialah S, jadi kamu cari di pasti S. Garis S di sini. Dan negatif 1. Maksudnya ini adalah pasti pantulan. Maksudnya dia mesti melalui S negatif 1 ini ya. Dia maksudnya ini cermin. Jadi jawaban dia beri image negatif 41. Negatif 4. Cari S dulu. Negatif 4. Sini. Oke. Maksudnya dia mesti di sini ya I. Image I. Lepas itu Y 1. Jadi Y 1 di sini. Maksudnya ini titik I ya. Oke. Titik I. Oke. Maksudnya kamu kira sama juga tadi ya. Kira berapa petak ke pasti pantulan? 1, 2, 3 ke pasti pantulan. Oke, pasti pantulan 3 petak, lepas sambung lagi ya, 1, 2, 3, 3 petak juga. Jadi, maksudnya ini ya objek. Sebab soal suruh kamu cari objek, misalnya ini ya objek. Boleh paham? Oke, contoh 2, lukislah image bagi poligon ABCDE di bawah pantulan pada garis PQ. Ini macam soalan ini ya, sama, oke? Ini pasti pantulan, ini soalan yang beri ya, pasti pantulan. Ini objek seperti yang cikgu cakap, kamu kira petak saja. 1, 2, 3, 4. 4 petak dia sambung. 1, 2, 3, 4. Tengok, ini image dia. Ada nampak 90 darjah. B, 1 petak. 1 petak, ada nampak 1 petak juga. Ini I, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 petak. Jadi kamu kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 petak. Ada nampak? C, 2 petak. 2 petak. Kamu hitangkan. Lepas kamu cari hitangkan. I 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya, 6 petak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di sini. Hitangkan. Lepas itu guna pembaris sambung. Lepas itu letak jawaban E, I, C, D, I, itu saja. Ini soal lukis. Jaya lukis. Oke. Penyelesaian contoh 1 ini pun sama. Oke. Taruh aja di bawah titik W. Mana ini ya? Nah ini, udah nampak? Ialah image bagi titik W di bawah satu pantulan. Maksudnya lukis image bagi segitiga CKA di bawah pasti pantulan yang sama. Maksudnya ini objek, ini image, kamu mesti cari pasti pantulan dulu. Ya sangat jelas. S sama dengan 3, inilah pasti pantulan, betul? Nah, tengok yang garis merah ini. Ini yang pasti pantulan. You tengok, ini semak. 1, 2, 2 petak. 1, 2, 2 petak. Jarak sama. 2 petak.
Maksudnya pasti pantulan yang kamu cari betul. Oke, garis pantulan yang kamu cari betul. Jadi, maksudnya imaging sama 3, betul. Betul, jadi pakai pasti pantulan yang sama, oke, untuk jawab soalan ini. Ini objek, ini pasti pantulan yang sama, cermin yang sama, kira peta 1, ini pun 1, ini 2, maksud ini pun 2, titik titik. Ini 1, 2, 3, 4, 5, jadi ini pun 1, 2, 3, 4, 5. Jadi 5 peta, 5 peta, 5 unit jarak sama. Jadi gariskan, guna pembaris gariskan. Jadi J, K, L, oke, letak. Kamu boleh nampak tengok huraian di sini lah, oke, huraian di sini. Maksudnya soalan ini, contoh 2 ini lebih senang sebab pasti pantulan soalan terus beri. Dia suruh kamu lukis saja, ini lebih senang sikit. Tapi kalau ini dia lebih susah. Sebab kenapa? Sebab pasti pantulan dia tidak beri kepada kamu. Kamu kena cari sendiri. Kamu kena cari sendiri pasti pantulan itu. Lepas itu kamu guna pasti pantulan yang sama untuk lukis image dia. Maksudnya guna 2 titik ini cari pasti pantulan. Lepas itu guna garis pantulan yang sama lukis image dia. Boleh paham? Boleh paham apa yang cikgu cakap? Sebab itu ini lebih susah sikit lah. Sebab ada 2 langkah kamu kena cari. Cari pasti pantulan dulu, lepas itu lukis image. Okay? Lebih susah sikit. Maksudnya pasti pantulan kalau kamu cari salah di sini. Memang image yang kamu cari pun salah. Jadi, maksudnya kamu mesti berhati-hati. Oke, contoh 2. Ini pun sama, lukis image. Ini lebih senang lah. Sebab pasti pantulan bagi kamu sudah. Kamu kira peta saja. 2 titik ini sama seperti yang cikgu cakap. 2 titik ini you tengok dia sama. Dia lekat seperti lekat pada cermin itu. Maksudnya titik objek image dia memang sama, lekat di sana. Jadi maksudnya titik ini kamu tak perlu cari, memang dia sama. Oke. Yang kamu nak cari ialah 1, 2, 3, 4. 4 titik ini ya. Cikgu ulang. 1, 2, 3, 4. Oke, 4 titik ini. Jadi kamu kira peta, tapi ini sengit bukan lurus punya. Dia jangan kira macam ini lurus memang salah. Sebab kamu mesti, sebab saya cakap mesti 90 darjah. Masih ingat? Sini ada. Sini tak ada contoh oke. Cikgu bagi kamu tengok ini Sebab objek image mesti 90 darjah, mesti ada garis 90 darjah. Oke. Sebab ini syarat yang kedua. Kalau kamu tengok ini kalau kamu kira macam cikgu saya kira macam ini. Mula dan titik ini Mula dan titik ini 1, 2, 3, 4, 5. 5 peta cikgu. Jadi saya pun kira 1, 2, 3, 4, 5. Sampai sini. Tapi kamu tengok apabila objek image garis sambung, tengok adakah sini ada 90 darjah? Memang tidak ada, betul? Maksudnya kamu kira macam ini memang garanti salah. Sebab itu tengok dia kira macam mana. Oke, kira sengit sampai dia. Jadi 1, 2 setengah, 2 setengah. Jadi 1, 2 setengah, betul? Lepas itu setengah, 1, 2. Ini titik di sini. Kita nampak titik di sini. Baru dia akan bentuk 90 darjah, maksudnya sudut dekat di sini. Baru dia akan menjadi garis berserenjang. Sebab itu saya cakap ada 2 syarat objek image dengan pasti pantulan. Pertama, jarak mesti sama. Kedua, mesti apabila mereka sambung, garis itu mesti bentuk satu sudut dekat yang 90 darjah. Boleh faham? 2 syarat ini mesti ada. Jadi titik ini sudah ada, titikkan. Ya, ini pun sama. 1, 2, 3, 4. Setengah. Betul? 5 setengah petak. 5 setengah unit lah. Setengah. 1, 2, 3, 4. Oke? Betul? Saya ulang. Cikgu ambil salah. Cikgu ambil sini 1, 2, 3, 4, 5. Sini Cikgu tak ambil sini. Oke, ini. Setengah. 1, 2, 3, 4. 4 saja. Jadi sampai sini. Boleh? Tengok sampai sini. Titikkan. Lepas itu kira peta ini senang tengok 1, 2. Tak ada setengah. 1, 2 sampai sini. 1, 2 sampai sini. Sampai sini. Titikkan. Titik yang terakhir 1, 2 juga. 1, 2. Oke. Di sini. Jadi guna pembaris sambung semua garis. Ini image dia. Sambung semua titik ini image dia. Oke. Ini yang pakai imaging kamu kira peta lah. Video seterusnya untuk uji di 3.
Jadi cikgu akan ajar, ini ambil masa yang lebih panjang lah, oke. Jadi cikgu akan buat satu video lagi ya, esok lah, oke, esok video seterusnya untuk macam mana. Kalau kamu tak dapat imagine, jadi kita akan tengok macam mana kita cari pasir pantulan. Jadi macam mana lukis lah, terutama yang ada contohnya, oke, macam mana lukis dia. Boleh faham? Jadi video sampai sini saja. Jadi thank you kelas.